A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pada yang saya muliakan Tuan Pengerusi Majlis, para imam, para bilal, para ahli jawatan kuasa Masjid Ar-Raudhah, hadirin hadirat sidang jemaah yang saya muliakan, uhayyikum bitahiyyati islamiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. فقد قال الله تعالى في الكتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب Wabashiril mu'minin. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Sidang jemaah yang saya muliakan, pertama-tama sekali saya ingin mengajak diri saya sendiri, anak dan isteri saya yang berada di rumah Allah Subhanahu wa taala ini, dan hadirin hadirat sidang jemaah yang saya muliakan, untuk kita sama-sama sekali lagi memanjatkan puji syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala yang hingga ke saat ini masih lagi mau menganugerahkan kepada kita sekalian kenikmatan iman dan Islam, kesehatan jasmani dan rohani, dan seterusnya kelapangan waktu untuk kita berada di rumah Allah Subhanahu wa taala yang penuh barakah ini, dengan niat tujuan tidak lain dan tidak bukan semata-mata untuk terus kita bertakarub kepada Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri kita lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, menghargai dan mensyukuri akan segala nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan di dalam kehidupan kita ini, khususnya di bulan yang penuh barakah ini. Allah Subhanahu wa taala membuka pintu-pintu hati kita sekalian untuk menghadirkan diri kita di rumah Allah Subhanahu wa taala ini dengan niat dan tujuan tidak lain dan tidak bukan semata-mata untuk terus menghargai, bersyukur di atas segala nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala limpahkan di dalam kehidupan kita ini, khususnya di bulan yang penuh barakah ini. Bayangkanlah sidang jemaah rahimakumullah, sebelum tibanya bulan Ramadan ini, untuk kita melaksanakan ibadat puasa satu hari saja di luar bulan Ramadan, kita boleh bayangkan amat sulit sekali untuk kita melaksanakannya. Tetapi bila datang bulan Ramadan saja, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala membuka pintu-pintu hati kita, mempermudahkan kita melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan kita, sehingga anak dan cucu kita usianya baru 5-6 tahun, alhamdulillah dapat melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan ini. Kenapa? Allah Subhanahu wa taala membuka pintu rahmatnya kepada semua hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, umat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu
Nabi SAW mengatakan, awal bulan Ramadan ini merupakan rahmat Allah. Allah buka pintu rahmat seluas-luasnya kepada setiap hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang ingin membuka pintu hatinya itu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Dan kepada mereka yang kadang-kadang untuk melaksanakan salat 5 waktu yang wajib setiap hari di luar bulan Ramadan, kadang-kadang begitu sulit sekali. 5 waktu yang wajib, begitu sulit kita melaksanakannya. Alhamdulillah, tibanya bulan Ramadan ini, Allah Subhanahu wa taala membuka pintu hati kita, mempermudahkan untuk kita melaksanakan salat 5 waktu ini. Bukan hanya salat 5 waktu, salat-salat sunat juga kita alhamdulillah dapat melaksanakannya dengan sempurna sekali. Kenapa? Allah Subhanahu wa taala membuka pintu rahmatnya kepada kita. Kepada mereka yang kadang-kadang biasa melakukan kemaksiatan di luar bulan Ramadan ini, datang bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan untuk dirinya menjauhkan segala maksiat-maksiat tersebut. Ini semua tidak lain dan tidak bukan rahmat yang Allah Subhanahu wa taala mencurahkan di dalam kehidupan kita ini. Kita rasakan nikmat-nikmat ini bukan setahun 2 tahun. Malahan bagi diri kita berpuluh-puluh tahun kita merasakan nikmat ini, ganjaran ini yang telah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan di dalam kehidupan kita. Berbeza mungkin dengan rakan-rakan kita, sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita yang lain. Hatta untuk melaksanakan ibadat puasa sekalipun, sulit mereka untuk melaksanakan ibadat puasa tersebut. Malahan sebagian daripada mereka dilarang untuk melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan. Allah mempermudahkan kita. Allah mempermudahkan kita melaksanakan ibadat puasa ini dengan penuh nikmat, dengan penuh keamanan. Kita dapat melaksanakan ibadat-ibadat yang wajib, ibadat-ibadat yang sunnah. Sepantasnya lah kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala ni tahu menghargai, tahu mensyukuri akan nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan di dalam kehidupan kita selama ini. Berbeza, memang berbeza sekali. Hatta berbeza kalau kita nak ukur kedudukan kita ini dengan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadat yang telah kita kerjakan ini, kalaulah diri saya ini telah hidup di muka bumi ini lebih daripada setengah abad, lebih daripada setengah abad, biasanya masyarakat kita telah dididik, orang tua kita mendidik kita melaksanakan ibadat puasa pada usia 6-7 tahun. Kita dah melaksanakan ibadat puasa walaupun kita belum lagi akil balik, dah terbiasa. Kalau usia saya 50 tahun lah, 50 lebih tahun, itu tandanya sudah hampir 45 tahun saya melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan ini. Begitu juga dengan Abang Haji, Pak Haji dan sebagainya. Bayangkan, kalaulah kita dah biasa melaksanakan sesuatu ibadat tersebut sampai berpuluh-puluh tahun lamanya, pastinya ia akan meninggalkan sebagian kesan di dalam kehidupan kita ini. Ibaratkan, kalau Abang Haji merupakan supir, pemandu teksi. Bang Haji dah bawa teksi berapa lama? Saya Ustaz dah 20 tahun bawa teksi. 20 tahun punya pengalaman saya boleh bayangkan. 20 tahunnya pengalaman membawa teksi. Pasti dia membawa teksi itu dengan sempurna, dengan terbaik mungkin. Kenapa? Pengalamannya yang selama 20 tahun melaksanakan tugas tersebut. Begitu juga kalau kita merupakan seorang tukang masak nasi biryani. Tanya dengan Abang Haji berapa tahun masak nasi biryani ini? Saya Ustaz 25 tahun Ustaz masak nasi biryani. Boleh kita bayangkan berapa powernya nasi biryani yang dia akan lakukan. Kenapa? 25 tahun
dia mengerjakan pekerjaan yang seumpama ini. Kalau dia merupakan tukang kayu, kita boleh bayangkan seni ukiran yang akan dilakukan tersebut. Kalau dia dah melaksanakan selama 30 tahun dan terlebih. Bayangkan keadaan diri kita ini. Saya katakan berbeza sekali dengan Nabi. Nabi pun dengan umatnya ketika itu diwajibkan melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan seperti mana yang kita maklumi. Itu pun setelah Nabi berhijrah daripada kota Mekah ke Madinatul Munawwarah 3 tahun setelah itu. Maksudnya apa? Nabi menjadi Rasul usianya 40 tahun. Belum lagi diwajibkan melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan. Nabi berdakwah selama 13 tahun di kota Mekah Al-Mukarramah tersebut. 53 tahun usia Nabi. Belum lagi diwajibkan untuk melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan. Tetapi setelah 3 tahun setelah itu, lebih kurang usia Nabi ketika itu mungkin 56-57 tahun, barulah Allah Subhanahu wa taala mewajibkan ibadat puasa di bulan Ramadan. Kita tahu junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat pada usia 63 tahun. 63 tahun. Kalau ketika itu usia Nabi diwajibkan melaksanakan ibadat puasa usianya 56 tahun, lebih kurang Nabi dapat melaksanakan ibadat puasa yang wajib 7 ataupun 8 tahun saja sepanjang hayatnya tersebut. Berbeza dengan kita, sidang jemaah rahimakumullah. Kalau usia saya katakan tu 53 tahun, tu tandanya dah boleh 45 tahun saya melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan ini. Kalau usianya ada sebahagian di Pak Haji dan sebagainya, usianya 80 tahun, tu mungkin lebih daripada setengah abad dia melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan tersebut. Bayangkanlah ibadat-ibadat puasa yang kita laksanakan di bulan Ramadan tersebut, yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan setiap amalan anak Adam itu, kullu amalin ibni Adam lahu. Setiap amalan ibnu Adam, anak Adam itu adalah miliknya sendiri. Ibadat solat, ibadat zakat, ibadat haji dan sebagainya adalah milik kita. Allah berikan ganjarannya. Tapi Allah mengatakan illa siyam, illa saum, kecuali ibadat siyam ataupun ibadat puasa. Fa innahu li. Allah mengatakan sesungguhnya ibadat puasa itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Adalah milik Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala yang akan memberikan ganjarannya kepada mereka yang melaksanakan ibadat puasanya dengan sempurna. Kita renungkan, kita bermuhasabah diri kita sendiri. Selama berpuluh-puluh tahun kita melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan tersebut, sejauh mana telah kita mempertingkatkan ibadat puasa kita ini di sisi Allah Subhanahu wa taala? Apakah ibadat puasa yang kita lakukan tahun demi tahun itu sama saja seperti mana yang telah kita lakukan pada tahun-tahun yang lalu? Seperti mana yang diinginkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, amalan kita pada hari ini perlu yang lebih baik daripada yang kemarin. Amalan kita yang pada besok harinya perlu baik daripada yang hari ini. Begitu juga dengan ibadat puasa. Apakah tetap sama ibadat puasa yang kita lakukan ini? Malahan ganjaran pahalanya begitu besar di sisi Allah Subhanahu wa taala yang Allah akan berikan kepada kita. Berbagai pahala di bulan Ramadan ini. Allah mengatakan man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan, wa ihtisaban, pengharapan, Allah mengampunkan segala dosa-dosanya yang telah lalu. Habis dosa-dosanya yang telah lalu, Allah Subhanahu wa taala mengampunkannya. Kalau ibadat puasa itu benar-benar tulus ikhlasnya, semata-mata mengharapkan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya ibadat puasa dikerjakan pada malam hari, dia melaksanakan ibadat-ibadat yang sunnah.
Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Allah ampunkan dosa-dosanya. Allah tambahkan pahala-pahalanya. Kalau nak dihitunglah ibadat-ibadat dan pahala-pahalanya Allah Subhanahu wa taala anugerahkan bagi diri kita sekalian yang melaksanakan ibadat puasa sepanjang hayat kita ini, pasti tak dapat kita hitung. Begitu banyak nikmat-nikmat pahala-pahala yang telah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan bagi diri kita ini. Lebih-lebih lagi bila timbulnya nanti pada penghujung-hujung Ramadan, malamnya Lailatul Qadar dan sebagainya, lebih baik daripada 80 bulan, 1000 bulan ataupun 80 tahun. Bayangkan berapa banyaknya pahala-pahala yang telah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan bagi diri kita. Sebab itu sidang jemaah saya katakan sepantasnya lah kita menghargai, mensyukuri segala nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan di dalam kehidupan kita. Kita tanya diri kita ni sekarang. Kejam kelip, tiba-tiba dah 7 hari kita melaksanakan ibadat puasa ini. Dah seminggu dah. Begitu pantas sekali. Sepertiga. Sekarang kita ada dalam sepertiga akhir di bulan Ramadan ini. Masa ada lagi 2/3 lagi. Sejauh mana telah kita memperbaiki amalan-amalan kita ini di bulan Ramadan ini? Untuk kita perhatikan lagi, apakah kita ini menjadi hamba Allah, menjadi umat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya pada bulan Ramadan ini sahaja? Untuk kita renungkan sejenak, apakah tujuan dan matlamat yang Allah Subhanahu wa taala ingin kita laksanakan di bulan Ramadan ini? Untuk kita bermuhasabah diri kita, untuk kita renungkan sejenak, seperti mana yang dikatakan oleh sahabat Nabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hendaklah kamu mengadakan muhasabah kepada diri kamu sendiri sebelum kamu dihisab nanti di mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Ini juga bersesuaian dengan firman Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dan hendaklah kamu perhatikan apakah persiapan yang telah kami lakukan, yang telah kamu lakukan pada esok harinya, yaitu di yaumul mahsyar nanti apabila kita meninggal dunia. Apakah persiapan-persiapan yang telah kita lakukan, yang telah kita buat untuk persembahan kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala, untuk kita tunjukkan inilah amalan kita, inilah kebaktian kita, inilah ketaatan kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala kepada Rabbul Alamin. Untuk kita tunjukkan sejauh mana telah kita melaksanakan tanggungjawab kita ni sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Dari itu sidang jemaah rahimakumullah, bulan Ramadan ini merupakan bulan untuk kita bermuhasabah. Apakah hanya pada bulan Ramadan ini kita gunakan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan pada bulan-bulan yang lain kadang-kadang kita banyak sekali meninggalkan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Malahan kita laksanakan pula larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Dan pada bulan Ramadan inilah untuk kita bermuhasabah diri kita. Sejauh mana untuk kita memperbaiki ibadat-ibadat kita ini, agar kita dapat beristiqamah, meningkatkan lagi maqam kita, ubudiyah kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita tak mau
Kita tak mau sepanjang hayat kita ini kita melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan dengan tidak ada peningkatannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah inginkan kita pertingkatkan amalan kita. Kita tak mau terus stagnan. Tidak ada peningkatan kedudukan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Padahal kita tahu tujuan dan matlamat kita melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan ini tidak lain dan tidak bukan seperti mana firman Allah di surah Al-Baqarah ayat 183. Allah mengatakan di akhirnya la'allakum tattaqun, agar kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan tujuan dan matlamatnya untuk kita bermuhasabah diri kita. Kita diingatkan juga oleh khatib setiap hari Jumaat, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kita diingatkan agar kita bertakwa kepada Allah Subhanahu. Inilah maqam yang Allah Subhanahu wa taala inginkan kita capai dalam kehidupan kita. Kedudukan yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala ini. Kita tak mau kedudukan kita hanya begitu saja. Sehingga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan kita peringatan, kam min shaim. Berapa ramai mereka yang melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan. Laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atas. Tidak dia dapat pahala apa-apa daripada ibadat puasanya kecuali lapar dan dahaga. Puasa dia puasa juga. Tidak makan, tidak minum. Tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak ada nilainya ibadat puasanya itu. Kita nak mempertingkatkan ibadat puasa kita tersebut agar ada nilainya di sisi Allah untuk kita persembahkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti. Di sinilah perlu kita renungkan sejenak. Sejauh mana dah kita usahakan untuk kita menjaga bukan hanya lapar dan dahaga. Mulut kita jaga dari perkara-perkara yang dapat merosakkan ibadat kita. Mata kita ini kita pelihara daripada melihat larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Telinga kita ini kita jaga daripada mendengarkan perkara-perkara yang lara dan sebagainya. Kita pelihara ini semua. Untuk apa? Kita memperbaiki kehidupan kita. Kita memperbaiki jiwa dan raga kita. Kita memperbaiki ubudiyah kita, pengibadatan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu perlu kita bermuhasabah terus. Sejauh mana telah kita memperbaiki diri kita ini. Kadang-kadang sidang jemaah rahimakumullah, tanpa kita sedari, kita puasa juga. Kadang-kadang tanpa kita sedari, mulut kita ini sering menggunakan perkataan-perkataan, sering terucap daripada mulut kita ini perkara-perkara yang lara, yang boleh merosakkan ibadat puasa kita ini. Contohnya, perbuatan ghibah ini. Perbuatan ghibah. Nabi bertanya pada para sahabat, atadghuna ma ghibah? Tahukah kamu apa yang dikatakan ghibah itu? Para sahabat terdiam, tak menjawab pertanyaan Nabi tersebut. Sehingga mereka berkata, Allah wa Rasul ya'lam. Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahuilah. Lalu Nabi pun menjawab, zikruka akhaka bima yakrahu. Yang bermaksud, kamu berkata-kata berkenaan dengan sahabat kamu, yang mana kalau dia dengar apa yang kamu katakan ini, dia menjadi benci. Maka itulah riba. Kita berbual, Abang Haji dengan saya berbual, dengan Pak Haji satu lagi, kawan kita juga. Pak Haji ni bahil sikit lah. Bulan Ramadan ini nak sumbang pun susah. Memang betul. Kalau Pak Haji itu dengar, dia rasa marah, itulah riba. Sehingga para sahabat bertanya, afara'aita in kana fi akhi ma aqul? Wahai Rasulullah,
Kalau apa yang kami katakan itu memang benar, memang Pak Haji itu bakhil, kalau itu memang benar, itulah ghibah. Kalau memang bukan, itunya kamu telah memfitnah dia. Kamu telah mengakukan perbuatan yang fitnah terhadap dirinya. Perbuatan yang seumpama ini. Kadang-kadang kita bertelefon, kita berbual, berbincang dengan rakan kita, tanpa kita sedari, kita mengumpat, kita mengata, kita tengok televisyen, kita mengata dalam televisyen ini juga, ini Brazil lah tak skor, ini player ni tak skor, memang dia tak skor, ataupun dia main tak bagus. Riba tak? Termasuk riba. Tanpa kita sedari, kita melakukan riba juga. Perhatikan, puasa ini kita nak membersihkan hati kita daripada sifat-sifat yang mazmumah. Nak nengoklah. Memang saya tahu banyak player-player di sini pakai jersey pun kitanya favorite. Tapi jangan sampai kita memerhatikan tujuan dan matlamat ibadat puasa kita ini, agar ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita tak mau ibadat puasa yang kita kerjakan itu saya katakan stagnan. Stagnannya kenapa? Tidak meningkat ibadat ini kerana dia melaksanakan disebab pengaruh daripada luar. Pengaruh daripada luar. Orang ramai berduyun-duyun datang ke masjid, dia pun terikut sama datang ke masjid untuk melaksanakan. Kenapa? Ramai orang yang datang ke masjid. Kalau orang ramai berduyun-duyun berkumpul di Holing Park itu, tahu Pak Iya Holing Park? Tak tahu, saya pun tak tahu jugalah. Dia pun datang ke sana. Kenapa? Kesian, dia kata banyak orang yang sakit di sana. Dia pun tumpang sedih juga. Dia datang ke sana juga. Kalau yang berduyun-duyun 10 hari yang terakhir pergi ke bazar, dia pun berduyun-duyun. Kenapa? Suasana yang membentuk dirinya. Kita tak mau itu. Kita nak apa juga yang kita lakukan benar-benar datang di sini. Di dalam jiwa kita ini, dalam ubudiyah. Alhamdulillah. Saya katakan alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala telah membuka pintu hati kita untuk kita dapat melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah kita masih lagi beristiqamah melaksanakan ibadat puasa kita, melaksanakan qiyam kita, melaksanakan ibadat-ibadat yang wajib. Dan kita berdoa mudah-mudahan terus Allah memberikan kita kekuatan sampai ke akhir Ramadan. Cuma harapan kita, bagaimana pula 11 bulan yang akan datang? Apakah kita setidak-tidaknya dapat beristiqamah melaksanakan perkara-perkara yang wajib? Kalaulah sebelum Ramadan ini tiba, memang kadang-kadang kita banyak melakukan perbuatan-perbuatan yang maksiat. Kita banyak meninggalkan ibadat-ibadat solat yang wajib. Apakah bulan Ramadan ini dapat mengikis, dapat menghilangkan segala perbuatan-perbuatan yang itu dan membina satu hidup kita yang baru? Kita terus beristiqamah melaksanakan salat 5 waktu tersebut dengan istiqamah, meninggalkan segala perkara-perkara maksiat, segala perkara yang makruh, dan seterusnya memperbaiki diri kita, membimbing anak dan isteri kita ke jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sinilah sidang jemaah rahimakumullah, untuk kita bermuhasabah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kekuatan, ketabahan kepada diri kita sekalian, agar hujung-hujung hayat kita ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kekuatan untuk melaksanakan ibadat, perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, dan seterusnya kita dapat membimbing anak dan isteri kita ke jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima segala amalan-amalan soleh kita, menerima segala ibadat-ibadat kita, dan seterusnya menggolongkan diri kita, anak isteri kita, keluarga kita, saudara mara kita yang kita cintai di dalam golongan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang Allah ridai di dunia dan akhirat. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala juga melindung saudara-saudara kita
Untuk mereka dipermudahkan melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa taala menenangkan jiwa-jiwa mereka dalam melaksanakan ibadat puasa di bulan Ramadan, walaupun di negeri-negeri mereka ini dalam keadaan huru-hara dan peperangan. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan mereka petunjuk taufik dan hidayatnya agar mereka senantiasa berada di jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali karimi 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ارزقنا متابعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وقولا وفعلا وطاعة وعبادة وعملا صالحا كما وعده. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آخرا مني وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك.